Kamu deh, Oke. Sirup lagi nak di kar. Ada rasa kat dia belum? Boleh. Ini kau. Garam mana ni kan ada? Boleh usah patuh ya? Tak boleh dulu. Macam tu. Gimana misalnya dulu para bersihnya? Gimana tender ini? Kita sudah nak cakap begini, kalau kau dia kalian sudah ada sesuatu yang lain, sudah ada kerja kena kerja. Siapa? Kau dia kerja siapa tu? Dah asal kita kemeri je, kita lain sebagai dia. Dia selalu lain dia sekolah. Macam? Jangan punya kan? Sudah bertemu. Berpulih betul.
टाइम के कसुर है ना दा और सारे 150 हो 150 हो बोली नहीं बोलना अचोली में चिंता करो मैं राशि तुम्हारा बोला के जाता है नहीं जी राशि तेरा बोला तेरा बोला राशि राशि तेरा बोला बाबा लगा के चाबी डाल के सेट किया करना नहीं यार क्यों करो तो लगे ಬರೋದಾ Kau